السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر Rabbitan min bilkhair InsyaAllah Kita sambung balik pengajian Kitab Bulughul Maram Yang dikarang dan disusung oleh Al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad Yang dikenali sebagai Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Rahimahullah Subhanahu Wa Ta'ala Lahir pada tahun 773 Hijrah Wafat pada tahun 852 Hijrah InsyaAllah kita sambung balik Bak sifatis sadah Jadi pada minggu lepas kita tidak sempat Habis uh, bincang hadis Yang ke-279 Daripada kitab Bulughul Maram Yang mana hadis ni eh, uh, Diriwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dan dikeluarkan oleh tujuh orang ulama hadis termasuk Bukhari dan Muslim yang mana dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila kamu bangun hendak mengerjakan solat yang pertama sekali adalah sempurnakanlah wudukmu lalu menghadaplah ke arah kiblat dan bertakbirlah jadi pada minggu lepas kita cerita panjanglah sikit berkenaan dengan takbir ataupun takbiratul ihram kemudian bacalah sebahagian daripada al-Quran yang mudah bagimu lalu ruku'lah dan tumakninahlah dalam ruku'mu lalu angkatlah tubuhmu sampai berdiri tegak maksudnya i'tidal sesudah itu sujudlah dan tumakninah tumakninahlah di dalam sujudmu kemudian angkatlah tubuhmu dan tomak kamu dalam keadaan duduk iaitu duduk di antara dua sujud sesudah itu sujudlah dan tomak di dalam sujudmu sujud sekali lagi baik sesudah itu lakukanlah perkara yang sama di dalam semua solatmu jadi benda hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabar saat ni tu buat belaka setiap rakaat Nah, melainkan takbiratul ihram, takbiratul ihram tidak ada setiap rakaat. Baca Fatihah setiap rakaat. Rokok setiap rakaat. Iktidal setiap rakaat. Sujud setiap rakaat. Duduk antara dua sujud setiap rakaat. Begitu juga sujud yang kedua setiap rakaat. Baik. Sesudah itu lakukanlah perkara yang sama dalam semua sadakmu. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu lepas kita kepada hadis ni dinamakan sebagai hadis al-musi sadatah. Orang hak yang dia buat dak comel sembahyang dia. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok dia sembahyang dak betul, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh dia ulang balik sembahyang dia. Sampai cukup tiga kali, dia pun kabur kepada Rasulullah dia tidak mampu dah untuk buat comel lagi, maka dia minta Rasulullah hajar kepada dia sembahyang. Ini Rasulullah hajar kepada dia sembahyang. Maka hadis ni Ulama fiqh jadikan sebagai dalil kepada perkara-perkara yang wajib, perkara hak yang fardu yang dilakukan di dalam sembahyang. Semua benda hak yang Rasul sebut dalam hadis ni semuanya adalah perkara yang diwajibkan, yang menjadi fardu kepada orang hak yang sembahyang kena buat. Dan dalam hadis ni sepakat ulama mengatakan tidak ada perkara yang disunatkan yang disebut dalam hadis ni. Semuanya hak yang wajib belaka. Dan sepakat ulama juga mengatakan bahawasanya hadis ni bukan semua perkara wajib disebut dalam hadis ni. Ada lagi beberapa perkara wajib tidak disebut dalam hadis ni. Antaranya niat, hak yang kita bincang pada minggu lepas tidak disebut dalam hadis ni, tapi niat sepakat ulama mengatakan ia termasuk dalam fardu solat. Begitu juga tasyahud akhir, sepakat ulama mengatakan termasuk dalam fardu solat duduk tasyahud akhir termasuk dalam fardu sodak tidak disebut dalam hadis ni hadis ni bukanlah sebut semua benda yang diwajibkan dilakukan oleh seorang dalam sembahyang kenapa ke rasul sebut belaka kerana ada beberapa perkara contoh sebagai ni sebagai contoh niat sudah sudah telah maklum kepada orang yang bertanya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam maklum dah benda tu diwajibkan baik dalam hadis ini juga tidak sebut salam. Salam tidak sebut dalam hadis ini. Namun di sana ada dalil-dalil yang lain yang, men yang menjadi sandaran kepada pandangan majoriti ulama bahawa senyap salam juga termasuk dalam rukun sembahyang. Ha, ada ulama kata salam bukan rukun sembahyang dia. Sebab tu kita kata majoriti. Majoriti ulama mengatakan salam juga termasuk dalam rukun sembahyang. Sama juga berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berselawat kepada Rasulullah selepas daripada tasyahu akhir kalau menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah rukun sembahyang. Namun di sana ada pandangan ulama yang lain mengatakan bukan rukun sembahyang. Jadi kesimpulannya hadis ini adalah hadis yang cukup penting di dalam kita mempelajari berkenaan dengan perkara-perkara yang diwajibkan kita lakukan dalam sembahyang. Baik. Seterusnya kata dia wa mithluhu fi hadis rifa'ah inda Ahmad wa Ibn Hibban hatta tatma'inna qa'ima. Perkara yang sama, yang sama disebutkan dalam hadis rifa'ah. Yang yang mana hadis rifa'ah ni ada di, di sisi Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnad dia. Begitu juga di sisi Imam Ibn Hibban dalam kitab sahihnya. Cuma ada sedikit penambahan dan tumakninahlah kamu di dalam keadaan berdiri. Hadis ni hadis sahih juga. Nah, dalam riwayat ni tidak sebut Tomat Ninah dalam keadaan berdiri. Dalam riwayat hak yang tadi tidak sebut ketika i'tidal kena Tomat Ninah. Namun ada riwayat yang lain ketika i'tidal mesti juga Tomat Ninah. Dan benda ni kita hura dah pada minggu lepas. Yang mana kita sebut ada ulama berselisih pandangan pada menetapkan hukum Tomat Ninah di dalam i'tidal. Adakah disyaratkan ataupun tidak? Ada sebahagian daripada ulama dan pandangan ini adalah pandangan majoriti ulama bahawasanya mesti kena tumakninah dalam i'tidal. Biar ada perceraian di antara pergerakan kita bangun daripada rokok kepada i'tidal dan pergerakan kita daripada i'tidal kepada sujud tu dipanggil tumakninah Biar ada perceraian. Jangan tidak ada perceraian. Bangun dan, dan berhenti terus turun kepada sujud. Mesti kena ada perceraian. Itu yang dinamakan sebagai tumakninah Baik, Wali Ahmad fa sulbaka hatta tarji'al idham. Sedangkan menurut riwayat Imam Ahmad bin Hanbal ada riwayat yang kedua disebutkan dan tegaklah tubuhmu hingga persendian tulang tulangmu kembali ke ruasnya masing-masing. Nah, jadi kembali kepada tempat asal. Kan kita rokok. Ha, nah, lepas tu kita bangun semula. Jadi tulang-tulang kita kembali kepada tempat asal dia. Okay, itu maksudnya kita kena iktidal. We betul molek. Okey habis. Seterusnya wadin nasai wa abi dawuda min hadith min hadith rifa'ah bin Rafi'in, innaha lan <Sulian> tatimma salatu ahadikum hatta yusbigha alwudu'a kama amarahu Allah thumma yukabbir Allah wa yahmadahu wa yuthni 'alayhi wa fiha fa in kana ma'aka qur'anun faqra wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu Menurut Nasai dan Abu Daud ni hadis yang berkait dengan hadis yang kita bincang sebelum daripada ni sama je lebih kurang dia. Menurut imam riwayat Imam An-Nasai dan Imam Abu Daud melalui had, melalui hadis Rifaah bin Rafi' disebutkan lagu mana disebutkan sesungguhnya tidak sempurnalah solat seorang di antara kamu sehinggalah dia menyempurnakan wuduknya seperti yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala basuh muka basuh tangan sapu sebahagian daripada kepala dan basuh kaki berserta dengan niat dan jaga tertibnya dalam riwayat ini disebutkan pula kemudian bertakbir membesarkan Allah, memuji dan menyanjung Allah, ada ucapan-ucapan memuji Allah Subhanahu wa taala dalam sembahyang. Dalam riwayat ini juga disebutkan jika ada sebahagian dari Al-Quran yang kamu hafal maka bacalah. Dan jika tidak ada maka pujilah Allah dan agungkanlah dia. Jadi kalau ingat Quran baca. Dan kita cerita dah hak yang menjadi fardu ataupun rukun sembahyang adalah Fatihah. Baik, bagi orang yang tidak mampu untuk membaca Fatihah, maka dibacalah mana-mana ayat Al-Quran yang mampu dibaca. Ha, kalau dia tidak mampu juga baca, maka dia ganti pada tempat tersebut dengan zikir. Ha, tak Baca Quran tak kerti langsung. Ha, jadi, pakai baca zikir. Ya. Zikir, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa allahu akbar. Baik. Dan, ucapkanlah la ilaha illallah. Wali Abi Dawud thumma qra bi ummil Quran wa bima syaa Allah. Menurut riwayat Imam Abu Dawud disebutkan kemudian baca Ummul Quran yakni suratul Fatihah dan surah lain yang dikehendaki dan apa hak yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Maksudnya membacalah Al-Fatihah dan membacalah ayat-ayat yang lain selepas daripada membaca Fatihah. Wali Ibn Hibban thumma bima syi menurut riwayat, riwayat Imam Ibn Hibban disebutkan kemudian bacalah surah apa pun yang kamu suka. Kesimpulan daripada beberapa hadis seok yang lepas adalah uh, di antara rukun sembahyang ada baca baca al-Fatihah. Hari uh, kita bincang panjang lebar pada minggu uh, lepas muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. kita masuk hadis yang, yang baru. Katanya wa'an Abi Humayd Sa'idi radhiyallahu anhu qal raaitu an sallallahu alaihi wasallam idza kabbara ja'ala yadaihi hadwa mankibaihi wa idza rafa' wa idza أمكن يديه من ركبتيه ثم هصر ثم حصرَ ظهره فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة وإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونصب اليمنى وإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الاخرى وقعد عَا... وقعد على مقعدته اخرجه <الْبُخَارِي> Maksudnya, مكسودني daripada Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu telah menceritakan katanya aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bertakbir maksud bertakbir di sini adalah bertakbiratul ihram mengangkat kedua belah tangannya sehingga sejajar bertentangan dengan kedua-dua bahunya. Jadi kata Abi Humaid dalam hadis ini, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari nanti kita tengok lepas daripada ini. Kata Abi Humaid, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Rasul angkat takbiratul ihram, Rasul akan angkat dua tangannya, Rasul akan angkat dua tangannya bertentangan dengan dua bahunya. Rasul angkat tangan sehingga bertentangan dengan dua bahunya. Maka kata ulama ni di antara perkara yang disunatkan bagi orang yang sembahyang. Masa akad takbiratul ihram sunat dia akad dua tangan. Dia akad dua tangan yang mana akad dua tangan saat itu bertentangan dengan bahu. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sembahyang ada empat tempat. Ada empat tempat yang disunatkan kita akad dua tangan. Ada empat tempat. Yang pertamanya dalam takbiratul ihram. Yang pertamanya dalam takbiratul ihram. Yang keduanya ketika rokok. Yang ketiganya ketika bangun daripada rokok kepada iktidal. Yang keempatnya adalah ketika kita bangun daripada tasyahu awal. Bagi sembahyang yang ada tasyahu awal. Pak tepak tu saja sunat kita akak tangan. Ada pun selain daripada pak tepak ada sunat. Ada sebahagian daripada orang kita tiap-tiap rakaat bangun daripada sujud bahang bakat tangan belaka. Tak sunat ah. Eh? Hak yang disunat kampak tempat. Dalam takbiratul ihram sepakat ulama mengatakan sunat kita akat tangan. Dak wajib akat tangan sunat. Kerana benda dak wajib akat tangan kerana akat tangan tidak disebut dalam hadis al musi salatah yang kita bincang sebelum daripada ni. Jadi sunat akat tangan. Yang pertama dalam takbiratul ihram berpandukan kepada hadis ini. Yang keduanya sunat akad tangan ketika rokok. Berpandukan kepada hadis yang diriwayat yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhuma. Kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hatta uh, kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibayhi idza iftataha as-salah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apabila dia uh, mula semayang, dia kakak dua tangan bertentangan dua dua bahu. Patu wa iza raka'ah. Wa iza raka'a lirruku' wa iza rafa'a ra'suhu minarruku' rafa'ahu ma kadalik. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak raka' dan Rasulullah bangun daripada raka' kepada i'tikad i'tidal Rasulullah juga angkat dua tangan dia sebagaimana dia angkat dua tangan dalam takbiratul ihram. Okey. Jadi tiga dah dalam hadis ni. Yang keempat dalam hadis yang diriwayat oleh Abu Humaid yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Tirmizi. Yang mana dia menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma idza qama min ar rakatayn kabbara wa rafa'a yadayhi. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia bangun daripada dua rakaat ah, dia kak dia ucap takbir Allahu akbar dan dia kak dua tangan di hatta yuhadhi bihi mankibai sehingga dua tangannya bertentangan dua bahu okey tu di antara dalil yang dijadikan sandaran oleh majoriti ulama bahawasanya disunatkan kita kak tangan pada empat tempat dalam sembahyang kita yang pertamanya dalam takbiratul ihram yang keduanya ketika rakaat yang ketiganya ketika iktidal yang keempatnya ketika bangun daripada tasyahud awal ha tu kita kena ingat ah ha. pak tepat ni sunat kita kak tangan dan kita kebodoh sandarang-sandarang daripada uh, uh, ataupun dalil-dalil yang dijadikan sandarang kepada hukum ini ok, selagi kalau ha yang nak sebut juga satu lagi Ini uh, ni penting jugalah bagi orang ha yang masbuk Kan bagi makmum Dia apabila kita makmum Kita kena ikut imam Ini ada sikit Walaupun dok uh, kait benda yang kita nak bincang Tapi biarlah benda yang kita kabus ini ada sedikit kaitan Jadi kan kita makmum Kita apabila kita masuk dalam semayang Kita ikut imam Imam rokok, rokok ha, kita Imam sujuk sujud ha, kita Imam duduk antara dua sujuk dua sujud duduk, antara dua sujud ha, kita jadi kadang-kadang makmum masbuk saat ni tu Tok Imam tasyahu awal Dia dok tasyahu awal lagi tidak gitu? Makmum dah dia lewat, dia mari pada rakaat ah yang kedua dah. Jadi tu imam duduk tasyahud awal, dia lagi, belum lagi duduk dalam tasyahud awal. Jadi tu imam bangun daripada tasyahud awal kepada rakaat ah yang ketiga sunat tu imam angkat tangan. Berpandukan kepada hadis yang diriwayat daripada Abi Humaid yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Tirmizi. Ya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bangkit, "Tsumma idza qama min ar-rak'atain kabbara wa rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihi ma mankibaih." Rasulullah apabila bangkit daripada rakaat yang kedua rakaat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat dua tangan sehingga bertentangan dua tangannya dengan dua bahu dia. Baik, soalannya apakah makmum disunatkan mengangkat dua tangan ataupun tidak? Dalam masalah ini sebenarnya ulama mazhab Imam Syafi'i berselisih pandangan. Sebahagian daripada ulama dalam mazhab Imam Syafi'i mengatakan sunat bagi makmum mengangkat dua tangan bukan kerana makmum duduk tasyahud yang pertama akan tetapi kerana mengikut imam. Kerana innama ju'ilal imam liyutamm bih. Sesungguhnya dijadikan imam supaya diikutkan dengannya. Jadi walaupun makmum masbuk bukan dua rakaat bagi makmum bukan dua rakaat bagi makmum tapi oleh kerana makmum itu mengikut imam, maka juga dituntut kepada makmum mengangkat dua tangan ketika tu imam bangun kepada rokaat yang ketiga daripada tasyahu awal. Okey, boleh faham kan? Namun ada pandangan yang kedua mengatakan makmum tidak sunat mengangkat dua tangan. Sebab kita kata masalah ini berlaku perselisihan. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lagu mana cara angkat tangan ah? Ha, lagu mana cara angkat tangan? Sebenarnya cara angkat tangan dia ada beberapa cara beberapa cara hak yang disunatkan kita hadapkan tapak tangan ni ke arah kiblat amba ni bukan ngadap kiblat amba ni amba ada ke jatuh eh kalau amba ada kiblat dak bunyi pula speaker eh spekul duduk alik ni kan okey kita ada dua tangan kita ke arah kiblat okey ni hak yang paling comel baik dan masa mana kita nak akak sebenarnya Masa-mana kita nak akad pun boleh. Cuma hak yang berlaku per perbincangan di kalangan umat ulama mana hak yang lebih afdal. Boleh kita nak akad masa kita ucap a. Mula a tangan kita gerak dah. Okey boleh faham. Nanti kita uh, kita sebut hak uh, yang secara keseluruhan lepas tu kita tengok kita ke hak yang lebih afdal. Okey hak yang pertama kita gini. A tangan kita gerak Allahu akbar. Sapa sini bar tangan kita duduk sini. Lepas tu, lepas tu jatuh bawah. Okey, boleh faham? Sekali lagi ya. Nak berdiri. Ya, tak apa Ya. Bakal duduk je lah. Okey. A, tangan mula gerak. Allahu Akbar. Bar. Tangan duduk sini, bar. Baru letak. Satu. Yang keduanya. Tangan A, tangan gerak. Allahu Akbar. Bar. Apabila tangan jatuh. Dua. Yang ketiganya. Yang ketiga ni. A, tangan duduk sini dah. Allahu Akbar. Tangan jatuh, bar. Ok, berapa dah? Tiga. Tiga. Yang keempat, tangan di sini. sini. A, bar pun tangan di sini. Allahu, Allahu Akbar. Baru jatuh. Okey, boleh faham? Okay. faham? Hak yang paling afdal, hak yang paling comel, comel menurut, menurut apa yang disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Minhajul Talibin, adalah permulaan, angka tangan adalah permulaan ucapan A. Jadi kita A, mula kita akak tangan. Tapi salah satu daripada hak yang kita sebut kalau kita buat dapat fadilat sunat akak dua tangan. Cuma hak yang kita nak sebut ni mana hak yang lebih afdal? Hak paling afdal A akak tangan, bar tangan jatuh. Hak tu hak yang lebih afdal. Ha, nah, tapi hak yang mana-mana kita buat dapat belaka fadilat sunat. Okey boleh faham kan? Okey kita rayak sekali lagi ya. Yang pertama kita ambil hak paling afdal sekali. Allahu akbar. Okey itu yang pertama. Yang kedua Allahu akbar. Yang ketiga, yang ketiga Allahu akbar. Allah akbar. Yang keempat ke Allahu akbar. Allah akbar. Okey. Okay. Okay. Mana hak yang lebih afdal? Hak yang lebih afdal hak yang, oh, yang Allahu akbar. akbar. Hak tu hak yang lebih afdal. Baik. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni Dalam hadis ni <coughs> dia menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akad takbir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bertakbiratul ihram Rasulullah menjadikan dua tangan dia bertentangan dua bahu bertentangan dua bahu tu hadwa mankibai tapi di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim daripada Malik bin Al-Huwairith yang mana Malik bin Huwairith menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia bertakbir rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihi ma Rasulullah akak dua tangan sehingga mana dua tangan dia bertentangan dengan dua telinga. Okey, dalam hadis ni, hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari daripada Abi Humaid As-Sa'idi, begitu juga hadis yang diriwayat oleh Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, Rasulullah akak dua tangan bertentangan dengan dua bahu. Ni, ni mangkip. Ni mangkip eh. Baik, bertentangan dengan dua bahu. Di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim dalam kitab sahih dia daripada Malik bin Al-Huwairif yang mana Malik bin Huwairif menceritakan Rasulullah apabila dia ucap takbir dia akan ngakak dua tangan dia sehingga bertentangan dua telinga. Okey ada hadis yang menyebut bertentangan dua bahu, ada hadis yang menyebut bertentangan dengan dua telinga. Maka Imam Syafi'i dia menggabungkan dua hadis ini beramal dengan dua-dua hadis. Maksudnya dia kata hadis yang mengatakan bertentangan dengan dua bahu dengan bertentangan dua telinga tidak ada pertentangan pada asalnya. Pada hakikatnya tidak ada pertentangan, tidak ada tidak tidak, tidak ada perbezaan. Cuma hak yang berlaku pertentangan dengan bahu adalah ni, tapak tangan ni. Hak yang berlaku pertentangan dengan telinga adalah hujung jari. Sebab tu dalam mazhab Imam Syafi'i ni, hak yang paling afdal hujung jari bertentangan dengan atas telinga ibu jari bertentangan dengan cuping telinga bawah manakala ni tapak tangan bawah ni bertentangan dengan bahu Okey, boleh faham kan gani hak yang paling afdal gini hak ni hak yang paling afdal bertentangan bukan gini ha, gini jauh pula dengan bahu ha, <laughs> gini bertentangan dengan bahu Allahu Akbar ada sebagian ulama' dia ambil hadis yang bertentangan dua dengan dua bahu tanpa dia melihat kepada hadis yang bertentangan dengan dua telinga dia kata hak yang afdal gini Allahu akbar kita okay, boleh faham dan kedua mazhab Imam Syafi'i Imam Syafi'i menggabungkan dua hadis tersebut hadis hak linga dengan hadis bahu gabung belaka jadi sebenarnya ada tangan hak yang bertentangan dengan bahu dan ada tangan hak yang bertentangan dengan telinga ni kena belajar belaka eh walaupun benda ni sunat tapi biar kita buat betul sebagaimana hak yang disebut oleh ataupun hak yang difahami oleh para alim ulama daripada hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. jadi dalam masa Imam Syafi'i lagu mana? Allah tengok Allahu akbar. Ha, jadi hujung jari kita hak bagi yang atas sama tentang dengan bahagian linga kita hak atas manakala ni ibu jari bertentangan dengan ni cupi telinga eh dipanggil benda eh tempat orang tak subang eh orang pakai subang bukan orang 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 puang orang lelaki tak dipakai subang. Lepas tu hak yang bawah tangan hak bagi yang bawah ni bertentangan dengan bahu begini, ha, gini tu makna bertentangan ha, bukan gitu ha, gitu bahan orang tepi pula Allahu akbar okey ha, tu cara dia muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya kata dia um, apabila rukuk Nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan kedua belah telapak tangannya pada kedua lututnya kemudian membongkokkan punggungnya dengan lurus Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan dua tangannya pada dua lututnya kemudian dia meluruskan belakang dia dia zahrahu makna belakang dia luruskan belakang dia maka itu cara rokok cuma dalam mazhab Imam Syafi'i meletakkan tangan pada lutut bukanlah syarat bagi rukuk syarat bagi rukuk adalah tunduk Kadar mana tunduk? Kadarnya kalau kita olah tangan sampai ke lutut. Soal ah, nak no olah ataupun tidak itu oh, nombor dua. Kalau kita dah olah tangan-tangan duk juta tapi molek adalah rakaat Oh, sah. Sebab letak tangan bukanlah wajib, bukanlah syarat dalam mazhab Imam Syafi'i. Cuma kalau orang dah letak tangan di lutut, dia telah meng, dia telah meninggalkan sunat. Ah, uh, dak comel lah. Uh, tapi tetap rakaat dia sah. Seterusnya, muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila bangun dari rokok, baginda berdiri tegak sehingga setiap uh, tulangnya kembali ke ruasnya masing-masing. Kan kita ada tulang belakang kan? Jadi apabila kita berdiri tegak, ia kembali kepada ruas dia belakalah. Apabila sujud, baginda letakkan kedua tangannya tanpa merenggangkan kedua sikunya ataupun menghimpitkannya sekali lagi ya dalam hadis dia kata wadaa ayadaihi ghayr muftarish gini apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam letakkan kedua tangannya Rasul letak kedua tangan dia tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan dua tangan dia masa ketika sujud tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam letak lengang dia di atas lantai ha dia rosak tak rapat lengang atas lantai hukum merapatkan lengang di atas lantai adalah makruh. Sebab di sana ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham kan? Letak lengang atas lantai. Okey, ini kita lengang, kita rapat lantai. Jadi kita tok tangan tapi lengang kita akak. Jangan letak atas lantai lengang. Ha tu hak yang paling afdal. Cuma kalau kita letak atas lantai tetap soh sujud kita letak atas latah hukum dia adalah dok comel je Bukanlah syarat jangan letak atas lata. Ni. Ni lengang kita ni jangan rapat di lata. Kena akak letak tangan akak lengang. Ha nah, tu kita kena faham. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari kata Rasulullah, "I'tadilu fi sujud." Hendaklah membetulkan pada sujud. "Wa yabsut ahadukum dhira'aihim bisaqal kalbi." Jangan menghampa oleh seorang di kalangan kamu dua lengangnya sebagaimana anjing menghampa dua kaki dia. Nah, tengok. Rasul kata, jangan menghampa dua lengangmu sebagaimana anjing menghampa dua lengang dia. Kang anjing tak gitu kan? Jangan kita letak gitu dalam sembahyang ketika kita sujud akak dua tangan. Begitu juga dalam hadis ini disebut wala qabidhihima. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak merapatkan kedua lengang dia maksud tidak merapatkan kedua lengang dia rasa tidak rapatkan dua lengang dia dengan dua lambung dia dua rusuk dia jangan rapat gitu ni masalah untuk lelaki manakala untuk perempuan ada perbincangan pula di kalangan ulama baik jadi jangan rapat ni lengang kita di di mana di rusuk eh jadi kena buka dan nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sujud Rasulullah memang buka buka tangang dan buka renggang-kang di antara perut dengan peha sehingga Kang Maimunah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim kata Maimunah kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada law sha'at bahmatun an tamurra baina yadayhi lamarrat Rasulullah kalau dia sujud andai kata anak kambing nak lalu di bawah Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh lalu Ha tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud anak kambing nak lalu bawah boleh lalu maksudnya ada ruang besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buka dan itulah cara sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam baik lepas daripada tu kata dia benda lagi ee uh, lalu tu Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapkan hujung jari jemarinya uh, hujung jari jemari kedua belah kakinya ke arah kiblat dan jadi dalam ketika sujud Rasulullah hadakkan dua hujung jari kaki dia ke arah kiblat maksud dia lipat dua kaki dia sebab itulah lipat dua kaki dalam sujud adalah syarat sujud tidak sah sujud menurut pandangan mu'tamad di dalam mazhab Imam Syafi'i bagi orang yang tidak lipat dua jari di dalam sujud ha, dia lipat dua jari dalam sujud adalah wajib walaupun dalam hadis ni ada hak yang, yang sunat hak ni bapak-bapak kata sunat pergi kata wajib kerana ada hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim kata Rasulullah umir tu'an asjuda ala asjuda ala sab'ati a'zum diperintah kepada aku supaya aku sujud di atas tujuh anggota alal jabah di atas dahi wa asyara ala angfi rasul isyarat kepada hidungnya lepas tu wal qadamain eh, uh, um, wal yadain dan dua tangan wal rukbatain dua lutut patu wa atrafil qadamain dan hujung-hujung dua tapak kaki. Jadi kena lipat kaki. Nah, sebab dalam hadis tu Rasul kata umir tu diperintah kepada aku. Allah Taala suruh aku sujud lagu tu. Maka kita kena ikut sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama raaitumuni usalli mungkin sembahyang sebagaimana mulia aku sembahyang. Jadi kena lipat kaki. Nah tu kena ingat ah kita sujud mesti kena lipat kaki. Berbeza duduk antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud bukanlah syarat dia lipat kaki. Lipat kaki hukum disunat. Dok lipat kaki tetap sah. Tapi ketika sujud mesti kena lipat kaki. Baik. Faham dok lipat kaki bukan lipat kaki habis licin kaki lipat namun boleh lipat kaki gitu. Tu jari depan dia Jari tu lipat <ganti> jari. Ha tu maksud dia. sehingga kan dalam hadis ni menyebut Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud, Rasulullah menghadapkan hujung-hujung jari kakinya ke arah kiblat. Maksudnya lipat ah. Kalau dok, lipat maka nak adat ke kiblat kiblat ke mana? Boleh faham kan? Dia nak adat ke kiblat hujung jari kaki ketika mana? Ketika kita lipat jari. Sebab kaki kita dok belakang kan? Kalau kita dok lipat dia adat ke nu? ke balik naik oh. Kita nak adat balik jatuh, cara dia adalah kita lipat kaki. Ha okay, itu maksud dia. Lipat kaki kita faham dirilah jangan silap faham pula lipat kaki. Lipat kaki ni maksudnya tu jari tu kita kena lipat. Seterusnya kata dia, baginda duduk di atas telapak kaki kirinya dan menegakkan telapak kaki kanannya. Dan apabila duduk dalam rakaat yang terakhir, baginda hunjurkan telapak kaki kirinya seraya menegakkan telapak kaki yang lain dan duduk di atas punggungnya. Jadi maksudnya dalam tasyahud awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk iftirash. Duduk iftirash macam duduk tahiyat awal. Manakala tasyahud akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk tawarruk, duduk macam duduk tasyahud akhir. Okey boleh faham kan? Tasyahud awal macam duduk tasyahud awal itulah. Tasyahud akhir macam duduk tasyahud akhir itulah. Ha, cara gitu paling mudah nak kebah. Dah faham belaka dah tasyahud awal tasyahud akhir. Hadis ni dikeluarkan oleh siapa? dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab Sahih dia dan hadis ini adalah hadis yang menjadi sandaran kepada pandangan mazhab Imam Syafi'i dan pandangan mazhab Hanbali dan di sisi ulama hadis bahawasanya ada perbezaan cara duduk tasyahud awal dengan tasyahud akhir dalam hadis ni Abi Humaid As-Sa'idi menceritakan Rasulullah pada tasyahud awal duduk tasyahud awal pada tasyahud akhir duduk tasyahud akhir Duduk tahu syahwat akhir itu Ola kaki Duduk tu waktu bik Manakala duduk tahu syahwat awal Dah ola kaki atubik Kita duduk atas kaki Betul kan? Kita duduk atas kaki Kita duduk atas kaki kiri Kita tegakkan kaki kanan tu tahu syahwat awal Manakala tahu syahwat akhir Kita tegakkan kaki kanan Lepas tu kita ola kaki kiri Di bawah kaki kanan Kita duduk atas lata Kita duduk atas kaki Eh boleh faham tak eh? <laughs> boleh faham kan? Okey duduk tasyahud awal tu nama dia duduk iftirash manakala duduk tasyahud akhir tu nama dia duduk tawarruk tu istilah yang diguna oleh ulama fiqh dalam kitab fiqh sebenarnya cara duduk yang paling afdal ketika tasyahud awal dan tasyahud akhir sebenarnya ulama berselisih pandangan ha, kita nak cerita ulama berselisih pandangan kalau mazhab maliki dia kata ya sunat duduk tawarruk pada tasyahud awal dengan tasyahud akhir tasyahud awal duduk macam tasyahud akhir duduk tasyahud akhir duduk macam tasyahud akhir dalam mazhab maliki manakala mazhab hanafi dikata sunat duduk tasyahud awal pada tasyahud awal dan tasyahud akhir oh, bercanggah dengan mazhab maliki mazhab syafi'i lain tasyahud awal duduk tawarruk manakala tasyahud akhir duduk iftirash eh silap silap tasyahud awal duduk iftirash tasyahud akhir duduk tawarruk Okey, kita kabar sekali lagi ya. kita kena letak istilah dulu mudah sikit payah juga kalau kita nak sebut eh. jadi kita tasyahud awal tu kita tegakkan kaki kanan kita duduk di atas kaki kiri kita lipat kaki kiri kita duduk atas kaki kiri itu dipanggil tasy duduk tasyahud awal dalam bahasa Arab nama dia duduk iftirash Okey. kalau kita tegak kaki kanan, kita olah kaki kiri ke, di bawah kaki kanan, kita duduk atas latar, itu nama dia duduk tawarruk. Okey, kita ada duduk iftirash, duduk tawarruk. Dalam masalah duduk tasyahud awal dengan tasyahud akhir, mana yang lebih afdal? Ulama berselisih pandangan. Mazhab Maliki dikata sunat duduk tawarruk tasyahud awal dengan tasyahud akhir. Sama je. Mazhab Maliki. Mazhab Hanafi pula sunat duduk tasyahud uh, duduk iftirash pada tasyahud awal dan tasyahud akhir. Bercanggah dengan mazhab Maliki. Namun mazhab syafi'i mazhab hambali dan sebahagian besar ulama hadis mengatakan duduk tasyahud awal adalah duduk iftirash manakala duduk tasyahud akhir adalah duduk tawarruk kerana dalam hadis ni hadis yang diriwayat daripada Abi Hubaid As-Sa'idi yang, dikelu yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya yang mana dalam hadis ini menceritakan secara jelas ada perbezaan di antara duduk yang pertama dan duduk yang kedua. Aku okay, boleh faham kan? Jadi hak yang kita duduk tasyahud awal kita duduk tawarruk, eh, duduk iftirash, tasyahud akhir kita duduk tawarruk. Sebenarnya duduk tersebut sandaran dia adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari yang kita baca pada malam ni. Aku okay, boleh faham? Abi. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya <coughs> doa iftitah. وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كان اذا قام الى الصلاه قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا مسلما وما انا من المشركين، ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين. اللهم انت اللهم انت الملك لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعاً إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عن ناس لا يصرف uh, عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك itu nak nak kita doa iftitah. Panjang tu doa iftitah tau. Oh, yang kita baca dah sampai dah sampai habis dah sampai tak tu. Ha, jadi insyaallah ha, uh, minggu depan kita sambung semula lah. Ha, uh, dah dang dah kita nak cerita. kita Kita berhenti sini dulu untuk malam ni. Insyaallah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar Allah Subhanahu wa ta'ala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini dan agar sama-sama dapat kita mengambil manfaat والله سبحانه وتعالى اعلى واعلم، اللهم حققنا باتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، اللهم اجعلنا ممن يتبعون القو... اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.